SPRM memohon untuk memasukkan seksyen baharu di bawah Akta SPRM berhubung pengisytiharan harta milik ahli parlimen dan anggota kabinet. Ia dijangka dibentangkan di Parlimen April depan bagi membolehkan tindakan diambil terhadap mana-mana ahli parlimen atau anggota kabinet yang tidak mengisytiharkan harta. Ketua Pesuruh Jaya SPRM, Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul berkata melalui seksyen baharu itu, ia menjadi kesalahan di sisi undang-undang jika gagal mengisytiharkan harta. Hari ini kita telah paparkan senarai ahli-ahli parlimen yang telah declare kepada SPRM nama-nama, dan sekarang kita menunggu arahan ataupun kelulusan daripada kabinet ataupun menteri untuk memaparkan dia punya harta. So setakat ini kita belum dapat lagi final say daripada menteri.